Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ya la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair, amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada petang yang mulia ini dapat kita meneruskan pengajian. Mudah-mudahan Allah Taala merahmati hidup kita dunia dan akhirat. Tajuk saya pada kali ini ialah kelebihan orang yang bersabar. Sifat sabar merupakan salah satu sifat yang cukup hebat sehingga Allah Ta'ala menyebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 153, Inna Allaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah Ta'ala bersama-sama orang yang sabar. Sabar merupakan sifat yang akan mendekatkan diri kita kepada Allah. Sabar juga merupakan kekuatan bagi jiwa orang mukmin. Kata Syekh Abdul Samad Al-Lambani di dalam Sairus Salikin, orang-orang yang sabar ada 3 jenis. Pertama, sabar di dalam melakukan ketaatan pada Allah. Contohnya solat, berpuasa dan bersedekah. Yang kedua, sabar di dalam meninggalkan maksiat pada Allah. Contohnya menipu, berzina dan sebagainya. Yang ketiga, sabar dalam menghadapi ujian dari Allah. Contohnya COVID-19 yang melanda negara Malaysia. Ramai rakyat yang hilang pekerjaan. Kematian penyakit itu menular dengan cepat melalui udara. Oleh itu kerajaan menasihatkan rakyat agar mematuhi SOP dengan memakai pelitup muka dan duduk di rumah agar penyakit COVID-19 dapat dikurangkan. Sama-samalah kita berdoa agar dijauhkan dari wabak ini. Ciri-ciri orang-orang yang bersabar. Pertama, bersyukur dengan segala yang berlaku. Yang kedua, redha dengan ketentuan ilahi. Yang ketiga, mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un apabila berlaku musibah. Yang keempat, yakin bahawa setiap yang berlaku itu ada hikmahnya. Sabda baginda di dalam satu hadis maksudnya, iman itu ada dua bahagian. Satu bahagian sabar dan satu bahagian itu syukur. Untuk meningkatkan keimanan seseorang, maka Allah berfirman di dalam surah Al-Baqarah yang bermaksud, dan sungguh akan kami berikan ujian kepada kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta dan jiwa. Dan beritahulah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Setiap ujian manusia itu berbeza di antara satu sama lain. Maka kita hendaklah bersabar dan yakin dengan Allah. Dan Dia Allah yang akan menjadikan seseorang hamba itu lebih redha menghadapi setiap masalah yang dihadapi. Ganjaran Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang bersabar. Allah Subhanahu wa taala sentiasa menasihatkan orang yang beriman supaya bersabar. Allah juga memberi banyak pahala di atas ganjaran seseorang, di atas kesabaran seseorang. Jika seseorang Muslim bersabar dan tidak menyalah takdir, maka Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosanya. Allah bersama-sama orang yang bersabar. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai sekalian orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah di dalam menyempurnakan sesuatu perintah Allah dengan bersabar dan dengan mengerjakan solat, kerana sesungguhnya Allah Ta'ala menolong orang-orang yang bersabar. Mendapat cinta Allah Subhanahu wa taala.
Dan berapa banyak orang-orang yang terdahulu, contohnya Nabi Nuh alaihissalam yang berdakwah selama 950 tahun. Berita gembira kepada orang yang bersabar. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan merasai kelaparan dan yakin berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta harta tanaman, dan berilah khabar bergembira kepada orang-orang yang bersabar. Allah menolong orang-orang yang bersabar, bahkan mencukupi dalam pada itu jika kamu bersabar dan bertakwa, dan mereka musuh datang menyerang kamu dengan serta-merta, nescaya Allah membantu kamu dengan 5,000 malaikat. Malaikat memberi hormat kepada orang-orang yang bersabar. Apabila orang-orang yang bersabar duduk masuk ke dalam syurga, malaikat-malaikat akan memberi hormat dengan berkata, selamat sejahtera kamu berpanjangan disebabkan kesabaran kamu, maka amatlah baiknya balasan amal kamu di dunia dahulu. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.